Saya nak apa ni? Ada lagi problem apa ni? Wi-Fi board cerai, kan Wi-Fi board ni tu. Isam buku nama tu pun ada kan? Eh, ini lakukan dah ihan pada langit supply ni tu barang apa buai? Ini nak lakukan apa buai? Yeah, meron. Okay na po ng buhay niya. Kasi wala na siya. Wala siyang wifi. Wala na po siyang wifi. Pero pagka ang